Okey, trip kita alhamdulillah berjaya, semua pergi banyak ni, balik banyak ni. Okay. So, selamat kembali. Terima kasih kepada semua yang menjayakan ya. Oh, tak ada cheer sekali. Tak ada cheer. Tak ada. Okey, bye. Alright. Kamera, okay, okay. Bawa kamera, bawa kamera. Yeza. Cuba ada kamera ni, tak ada kamera apa, cuba lah. Cuba ada kamera.